Baiklah, terlebih dahulu sebelum kita memulakan wacana ilmu kita pada petang ini, kita mempersilakan terlebih dahulu Puan Madeline Betty John ya, selaku Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Dalat ya, untuk menyampaikan kata-kata aluan. Dipersilakan. Okay, terima kasih. Dapat dengar ke? Boleh ya, respon tak? Dapat dengar? Okay. Terima kasih kepada Cikgu Abdul Ghaffar bin Mahdi, ya, pengerusi ke Guru Muda Malaysia bagi daerah Dalat. Selamat petang dan salam sejahtera kepada penceramah jemputan kita, Cikgu Nohelmi bin Abdul Muttalib, yang sudi memenuhi jemputan kita secara maya. Yang Berusaha Cikgu Doni bin Dahlan, Timbalan Sektor Pembelajaran PPD Dalat, semua guru daerah Dalat yang menyertai program ini secara maya, dan bagi guru-guru yang berkesempatan dari daerah lain sebab kita dah belas dalam grup PPD seluruh Sarawak, di mana juga anda berada, okay. Terima kasih kerana sudi ya bersama dengan kita dan atas kehadiran anda. Inilah semangat yang kita mahu dari warga pendidik. Kita juga merakam tahniah kepada sektor pembelajaran dengan GMM Daerah Dalat kerana berusaha mengusahakan program ini untuk memberi kesedaran kepada semua guru supaya yakin bahawa dalam diri setiap guru, anda boleh jadi guru cemerlang. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Kita sangat risau apabila warga guru kita berada dalam zon selesa. Guru sepatutnya bersikap lebih dinamik dan sentiasa ke hadapan dalam memikir bagaimana nak memperbaiki cara pengajaran kita dari semasa ke semasa. Jadi dalam tempoh PKP ini kita dicabar semada kita dapat menyampaikan PDP kita dengan berkesan kepada murid-murid yang terpaksa belajar dari rumah. Jadi tempoh PKP ini telah merubah senario pendidikan kita. Jika dulu amat sukar kita sebut tentang pendidikan digital, tapi secara automatik kita dengan mudah menerima perubahan dan mendekat kita dalam melaksanakan PDP, lebih-lebih lagi semua perkara berkaitan dengan GC. Dengan situasi yang tidak menentu ini, kita terpaksa beranjak cara kita menangani masalah. Okay. Sebab itu, kita mengharapkan sangat apabila guru menyahut seruan nak jadi guru cemerlang, okay, kita jangan fikirkan bebanan, ia menjadi bebanan kepada kita. Semua agama menggalak kita berkongsi, sekiranya kita ada kemahiran, okay, kita kena berkongsi. Seperti Encik Guru Nohalimi lah petang ini, dia berkongsi. Ini sebagai amal jariah. Okay. Jadi seharusnya kalau berlaku perkongsian, kita semakin mantap dalam pendekatan pengajaran kita. Saya lebih menekankan kepada PDP sebab ini adalah memang berkait rapat dengan GC, ya, guru cemerlang. Okay. Jadi kepada semua guru, okay, sahutlah seruan ini dan dengarlah perkongsian petang ini. Kita berharap ia membuka minda. Okay, sebab mungkin kita selama ini terfikir kita belum capai lagi apa yang kita mahu. Jadi kita cuba keluar daripada zon selesa ni, cuba perkara berkaitan dengan GC ini. Jadi lebih-lebih lagi ya, guru baharu atau interim, okay, mulalah dari sekarang. Okay, mulalah dari sekarang. Sebab laluan GC adalah laluan yang paling pantas untuk naik pangkat. Dan syabas kepada beberapa orang guru di daerah Dalat yang telah sudi menyahut seruan ini, termasuk juru acara kita petang ini, Cikgu Ghaffar. Bagi yang lain, belum terlambat lagi untuk mengubah persepsi anda tentang laluan kerjaya ini. Sebab selain daripada itu, menjadi GC boleh membantu kita mendisiplinkan diri kita lah.
dengan pengurusan maklumat serta meningkatkan lagi motivasi kita untuk sentiasa mencari jalan bagaimana hendak memperbaiki PDP kita, especially di sekolah. Okay. Jadi sentiasa fikir, buat sesuatu yang boleh meningkatkan kemahiran diri, bukan hanya setakat itu sahaja. Kita tidak mahu guru-guru kita selesa dengan apa yang kita hadapi sekarang. Okay. Jadi kita perlu berubah dan cuba mengubah daripada apa yang kita ada sekarang ni, kita tambah baik. Okay. Dan kita berharap dengan perkongsian Cikgu Halimi ya, petang ini akan membuka ramai lagi minda untuk menyahut cabaran untuk laluan kerjaya sebagai guru cemerlang. So all the best to you all. Semoga perkongsian daripada Cikgu Halimi petang ini dapat dimanfaatkan semua guru dari Sarawak. Okay. Terima kasih. Jadi daripada saya itu saja. Saya akan bermesyuarat sebelah ini ya, pergi Skype selepas ini dengan bersama TTM SOS. Jadi saya perlu meninggalkan lama mana ini sekejap. Okay, terima kasih Cikgu Gafa. Thank you. Okay, terima kasih diucapkan pada Puan Madeline Betijon, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Dalat atas ucapan sebentar tadi. Ya, semoga kita dapat mengambil dapat bersemangat pada petang ini untuk berkongsi ataupun mendengar perkongsian daripada Cikgu Helmi. Ya. Jadi jangan lupa rakan-rakan teruskan share link FB live sekarang ini ya, kepada kumpulan guru-guru kita yang lain ya. Baiklah, okay. Masa yang dinantikan, kita akan bersama dengan tetamu jemputan kita. Apa khabar Kiermi? Apa khabar Kiermi? Ya, terima kasih juga apa. Okay, sekarang ni dekat mana ni? Saya masih di sekolah, saya masih di sekolah. Oh, ingatkan berada di resort macam belakang tu dekat resort tu. Okey, baiklah sebelum kita teruskan wacana ilmu kita pada petang ini, elok kiranya saya memperkenalkan penceramah kita pada petang ini, Cikgu Helmi. Ya. Mungkin ramai sudah mengenali Cikgu Helmi, tapi saya perkenalkan sedikit berkenaan dengan beliau. Ya. Nama penuh Cikgu Helmi, Cikgu Nur Helmi bin Abdul Muttalib yang merupakan anak jati Negeri Perlis Indra Kayangan yang mendapat pendidikan awal di SK Datuk Ahmad Musa dan juga SMK Agama Arau. Ya. Beliau kemudiannya melanjutkan pelajaran dalam bidang sains kimia di Universiti Sains Malaysia ya. Dan berpengalaman sebagai guru sains dan kimia di SMK Luar Bandar No. 1 Sibu. Ya, diharapkan ada dalam kalangan penonton kita pada petang ini ada guru-guru dari SMK Luar Bandar No. 1 Sibu ya. Dekat saja. Taklah dekat sangat dengan Dalat, tapi kalau pergi ke Sibu tu memang selalu ladulah ya. Seterusnya kini berkhidmat di SMK Jelun Kedah. Ya, sebagai guru cemerlang sains dan aktif berkongsi amalan terbaik pembelajaran abad ke-1 dan STEM ya, dalam bilik darjah. Cikgu Helmi pun sudah ada memiliki buku STEM dan juga faktor 1 ni. Jadi bagi yang belum memiliki, bolehlah memiliki. Saya sudah dapat buku tersebut. Okay, dan portal yang memang terkenal sekali iaitu www.cikguhelmi.com. Yang ni kalau dari bahan-bahan berkaitan dengan sains ataupun bahan-bahan berkaitan dengan pengajaran guru memang banyaklah dekat situ ya. Antara pencapaian Cikgu Helmi, Agent for National Transformation 2014 oleh STNM,
ya, ikon guru STEM kebangsaan 2017, Johan Guru Adiwira 41 Anjuran Padu, Guru Adiwira Kebangsaan 2019. Ini pencapaian-pencapaian hebat ya cikgu kita. Beliau juga aktif dalam penyertaan antarabangsa ya, ke Korea, ke Indonesia, Seoul, Amerika Syarikat. Ini memang rasanya nanti Cikgu Helmi akan ceritakan dengan lebih lanjut lagi lah tentang pengalaman beliau menjelajah ke serata dunia ni ya. Dan yang terkini ya, yang terkini kemuncak kejayaan beliau apabila disenaraikan sebagai panelis top 50 bagi anugerah guru berprestij tingkat antarabangsa iaitu Global Teacher Prize 2020 yang berpusat di London. Tahniah Cikgu Helmi, tahniah. Terima kasih kepada apa? Okey, jadi saya rasa mungkin setelah itu pengenalan untuk Cikgu Helmi ya. Mungkin lepas ni Cikgu Helmi akan lebih menceritakan lagi ya, perkongsian beliau menjelajah ke serata dunia ya, dan juga pengalaman-pengalaman beliau sebagai seorang guru cemerlang ya, yang mengamalkan pembelajaran abad ke-21 yang memang tentu kita laksanakan sekarang ini, tapi mungkin agak sukarlah waktu PKP ni ya. Tapi kita secara apa, secara maya tu pun sebenarnya sudah abad ke-21 lah kan. Kita ber-Google Meet semua tu dengan apa nama, anak-anak murid kita ya. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya mempersilakan Cikgu Helmi untuk meneruskan perkongsian beliau ya pada petang ini tentang laluan guru cemerlang berdasarkan dari pengalaman Cikgu Helmi sendiri. Dipersilakan Cikgu Helmi. Okey, terima kasih Cikgu Ghaffar ya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi saya rasa kita terus kepada perkongsian saya pada petang ni. Kalau slide saya tak dapat berfungsi, saya mohon Cikgu Ghaffar tolong maklumkan eh, sebab saya takut paparan tu tak sama dengan yang saya tengok tu kan. Okay. Jadi untuk petang ni, pertama sekali saya ucapkan terima kasih lah kepada PPD Dalat lah, terutamanya Puan Ketua PPD, Puan Madeline John dan juga Tuan Timbalan, Cikgu Doni Dahlan yang ambil inisiatif untuk orang kata apa, meramaikan guru cemerlang di di daerah Dalat ni. Dan saya rasa saya cuba kongsikan pengalaman saya daripada yang saya dah lalui lah sepanjang dah dua kali saya memohon guru cemerlang. Kali pertama daripada grade 41 ke 44 masa di Sarawak. Kali kedua adalah untuk grade 48 daripada 44 ke 48 di Kedah lah. Jadi saya dapat dua pengalaman yang berbeza yang saya rasa macam taklah banyak sangat, tapi saya boleh kongsilah apa yang saya buat kan. Okay. Jadi saya teruskan kepada, ini sekolah saya di Sarawak. Saya rasa memang betul macam cakap Cikgu Ghaffar tadi, dalam perjalanan kalau daripada Sibu nak ke Mukah tu memang akan limpas sekolah saya dululah. Jadi sinilah saya menimba pengalaman selama 8 tahun sebelum saya balik ke kampung halaman saya lah. Kampung saya di Kedah, di Perlis, tapi sebenarnya saya berkhidmat di Kedah lah sekarang ni. Okay. Dan saya suka mulakan perkongsian ni sebenarnya dengan sebab pada saya benda kejayaan ni tak ada yang datang dengan sekelip mata. Pada saya dia mesti kita lalui satu proses yang membentuk kita tu jadi cikgu yang macam mana. Sebab tu saya setuju tadi sebenarnya dengan ayat ataupun dengan pesanan daripada Ketua PPD Puan Madeline, iaitu dia kata kena mula daripada sekarang. Dan kita kena ubah mindset kita tu daripada kita anggap guru cemerlang tu sebagai satu bebanan, kita tukar kepada guru cemerlang tu sebenarnya satu tanggungjawab untuk kita supaya kita boleh orang kata apa, jadi guru yang lebih baik kan. Kita ada pilihan untuk nak jadi guru yang macam mana, tapi pada akhirnya kita nak jadi guru yang sebagaimana tu yang sebenarnya penting lah, yang kita nak, macam mana murid kita ingat kita, macam mana kawan-kawan kita ingat kita. Okay. Jadi untuk macam saya kata tadi, untuk kita nak berjaya ni dia ada strategi. Maksudnya bukannya kita boleh hari ni saya buat, esok saya dah dapat tuai dah hasil dia. Bukan.
dia adalah satu proses yang kita kena atur strategi kita elok-elok supaya akhirnya benda yang kita buat tu boleh menghala kepada apa yang kita nak lah. Bukannya kita ni orang kata pertama, tapi kita buat tu kerana kita tahu apa yang kita nak capai dalam kerjaya kita kan. So saya suka mulakan dengan fasa pertama tu adalah mencari pengalaman sebanyaknya. Terutamanya adalah 5 tahun pertama bila kita bergelar guru. Pada saya itu tempoh yang sangat crucial, sangat important untuk semua guru, terutamanya guru-guru muda yang ada. 5 tahun tu itulah peluang untuk kita explore kat mana bakat kita, kat mana kelebihan kita, dan itu yang saya cuba buat di semasa saya dekat Sarawak lah. So bila saya duduk kat sana, sebab itu orang kata apa, pengalaman pertama saya duduk dengan masyarakat Iban. Yang sebelum ni saya ada kawan daripada Sarawak, tapi orang kata apa, kita nak tahu tentang budaya dia tu saya tak, orang kata apa, saya tak ada peluang pada masa tu kan, masa kita belajar kat sekolah apa semua tak ada lagi. So bila saya pergi ke kawasan SMK Luar Bandar No. 1 Sibu tu, memang majoriti pelajar dia adalah berketurunan Iban, dan saya tengok ada beberapa perkara yang saya kena sesuaikan kat sana. Macam contoh, saya perasan budak saya bila saya cakap dalam BM, saya cakap dalam bahasa Malaysia, kadang-kadang dia lambat sikit nak pick up kan. Terutamanya macam saya ni, saya guru yang aktif bersukan. Jadi saya kata mungkin saya rasa bila saya gunakan bahasa dia tu, dia lebih cepat nak menangkap kan apa saya maksud. Dan memang betul, saya nampak bila saya gunakan bahasa Iban untuk bagi arahan kepada pelajar saya, jadi saya rasa benda tu mempercepatkan proses dan hubungan, yang penting hubungan antara saya dengan murid tu pun sebenarnya bertambah lebih baik lah, sebab dia rasa macam kita tu sebahagian daripada dia. Jadi yang pertama saya buat bila saya kat Sarawak tu adalah saya cuba menyerap budaya setempat lah. Sebab tu saya banyak berkunjung ke rumah-rumah panjang sepanjang saya 8 tahun kat sana tu. Saya banyak family-family kat rumah panjang tu yang memang baik dengan saya. Jadi kat situ sebenarnya saya membina hubungan dengan pelajar lah, maksudnya. Sebab saya nampak untuk nak jadi guru yang bagus tu, hubungan dengan murid tu dia kena ada. Maksudnya dia kena ada kenangan bersama, dia kena ada kasih sayang bersama yang kita boleh wujudkan melalui program-program ataupun orang kata apa, aktiviti-aktiviti macam ni lah. Dan saya teringatlah satu orang kata apa, saya punya kenangan dengan pelajar saya dekat SMK Luar Bandar tu. Ini kumpulan pelajar yang bersekolah di MRSM Mukah, yang diorang pun sekarang ada jadi cikgu. Dan saya punya rapat dengan diorang ni sampai sebelum saya balik daripada Sarawak tu, saya menerima hadiah baju tradisional Iban, baju burung dan parang ilang sebelum saya balik. Jadi saya rasa itu satu penghargaan daripada ahli keluarga dan daripada anak murid kita sendiri, sampai ke tahap macam mana dia boleh menerima kita sebagai orang luar lah pada saya. Jadi saya nampak hubungan dengan pelajar tu sangat penting untuk nak jadi guru. Maksudnya guru ni dia kena ada jiwa. Jiwa dia adalah jiwa dengan pelajar, nak pelajar jadi lebih baik. Saya selalu pesan dengan pelajar saya satu benda, sebab saya pun anak petani, bapa saya petani saja, saya bukan orang senang kan. Mak saya suri rumah. Jadi selalu saya pesan dengan pelajar saya yang majoriti dia macam saya sebenarnya, saya duduk di Kedah, di Sarawak tu, saya kata satu perkara saja yang boleh membuatkan kita ni duduk sama rendah dan berdiri sama tinggi dengan orang, iaitu pendidikan. Dan daripada situ kami bina hubungan yang baik, even sampai sekarang pun diorang masih berhubung dengan saya. Dan jadi perkara pertama yang saya nampak bila 5 tahun tu, itulah fasa untuk kita explore, kita pergi cari apa kekuatan kita, apa kemahiran kita. Dan selain daripada macam saya kata tadi, saya bina hubungan yang baik dengan pelajar saya, saya cuba explore potensi saya. So yang cikgu tengok kat sini ni semua adalah perkara-perkara yang saya buat. Adakah saya ni orang yang multi-talent, multitasking? Tak. Saya orang yang semua benda ni saya kena belajar. Saya guru sains, saya guru kimia. Tiba-tiba sampai sekolah, cikgu suruh, penolong kanan suruh ajar pengajar am dan juga bahasa Melayu. Sebab masa tu, itu je subjek yang available. Jadi saya kata, okey tak apa, saya cuba cari pengalaman. Lepas tu, saya jadi guru softball, semualah benda yang saya buat. Tapi bukan, macam contoh saya jadi guru tarian kalau tengok kat sini. Sebenarnya saya seumur hidup pun saya tak pernah menari. Tapi disebabkan saya nak mengajar kepada pelajar, jadi terpaksalah saya sendiri pun belajar. Jadi kat situlah kita mula nampak
Oh, pelajar ni dia suka sebenarnya bila guru pun bersama-sama dia. Itu yang satu pengajaran saya dapat. Dan bila dah masuk ke fasa yang lebih serius, saya nampak beberapa perkara yang daripada yang kita buat banyak-banyak tu ada beberapa yang menonjol. Maksudnya, kalau kita nak pergi lebih jauh, kita kena dah mula kena pasti apa niche kita, apa fokus kita. So, kalau saya nampak antara subjek sains dan subjek kimia, mana yang lebih menguntungkan saya pada masa akan datang? So, subjek sains. Jadi, saya buat, orang kata apa, buat fokus kepada subjek sains. Begitu juga dengan sukan softball dan juga video, sebab saya ada kepakaran kat situ, jadi saya konsentrate kat situ. Yang lain tu saya buat tapi orang kata apa, lebih fokus kepada yang saya warnakan merah ni. So masuk fasa kedua sebenarnya, fasa yang nak menentukan laluan kerjaya saya. Sebab kita tahu dekat yang dalam penonton sekarang ni, kita tahu dia datang daripada pelbagai kelompok. Jadi bila saya masuk je 5 tahun tu, saya tengok, oh, saya dah kena lebih serius, saya kena lebih objektif. Apa benda saya nak, apa benda yang saya nak buat, nak dapat daripada laluan sebagai seorang guru ni. Jadi ini antara beberapa benda yang saya buat. Saya fokus dengan subjek sains, saya buat aktiviti eksperimen, kapal, kadet pertahanan awam, ada budak saya sampai wakil Sarawak, lepas tu kami jadi Johan, lepas tu video kita pernah jadi, saya pernah bawa tim saya, anak murid saya yang cikgu tengok gambar ni, jadi Johan kebangsaan untuk pertandingan cipta video 2 tahun turut-turut. Jadi saya nampak benda-benda ni walaupun kita rasa macam benda tu tak ada kena-mengena dengan akademik, tapi sebenarnya benda-benda inilah yang telah membawa budak, membawa hubungan yang baik antara budak dengan saya. Saya punya konsep bila saya dengan pelajar, saya suka kata kat diorang, kalau nak suka subjek saya, mesti suka saya dulu. Jadi macam biarkan dia terlibat dengan kita lebih banyak interaksi, maksudnya melalui sukan, melalui benda-benda core curriculum. So benda tu akan membantu kita dalam bilik darjah. Jadi saya punya konsep masa tu, saya nak jadi guru yang holistik. Saya tak nak guru yang duduk dalam bilik guru saja, duk kisah pasal exam, pasal akademik semata-mata, tapi saya nak jadi guru yang memang benda-benda core curriculum yang budak buat, sukan, kadet tu semua pun ada kena mengena membantu kepada keberhasilan akademik. Dan kemudian daripada sana juga saya aktif dengan menulis blog apa semua kan. Orang kata apa? Sebab bukan saya buat ni untuk kerana saya tak ada kerja ke masa saya duduk kat Sarawak tu, ataupun kerana saya nak popular ke. Saya tak pernah imagine yang itu. Saya cuma buat ni sebab bila saya bagi bagi arahan kepada pelajar saya masa tu, masa dekat luar bandar tu, bagi arahan supaya cari bahan-bahan daripada internet, sangat susah nak jumpa Malaysian content. Jadi daripada sana saya kata, daripada saya salahkan kementerian kenapa tak sedia, saya salahkan JPN kenapa tak sedia, why not saya sendiri yang sediakan bahan-bahan tu, sebab anak murid saya juga yang nak sedia. Sebab tu saya suka sekali mengingatkan guru-guru yang buat aktif buat inovasi, apa benda pun apa anda buat, biarlah inovasi tu menyelesaikan masalah dalam bilik darjah kita. Jadi kita tak ada double kerja kan. Ada setengah orang dia buat inovasi kerana dia nak masuk pergi bertanding, kerana dia nak medal, kerana dia nak itu, dia nak ini. Tapi akhirnya masalah dalam bilik darjah tu tak diselesaikan. Jadi tak membawa apa-apa makna pada saya sebenarnya. Okay. Dan ini masuk ke fasa yang lebih serius sebenarnya. Bila dah kita masuk fasa kedua dalam kerjaya, iaitu fasa lebih kurang 5 hingga 10 tahun tu, jadi kat sini kita kena tentukan haluan kerjaya kita, apa yang kita nak. So seperti yang cikgu tahu, kita ada 3 jenis haluan kerjaya yang kita ada, yang secara umum cikgu boleh tengok. Yang pertama kita ada dalam bilik darjah, yang ini bahasa mudah dia time based lah. Kemudian kita ada laluan pentadbiran. Ada setengah orang guru ni dia berminat nak jadi penolong kanan, dia nak jadi guru besar, nak jadi pengetua. So dia boleh cuba laluan pentadbiran. Ada setengah guru pula dia berminat dengan, dia suka buat kerja macam-macam tapi dia masih nak kekal sebagai seorang guru. Itu laluan kecemerlangan. Contoh dia macam saya sendiri pun, sekiranya diberi pilihan, saya pada pandangan saya suka menjadi guru lagi dalam bilik darjah. Sebab saya tahu, macam orang cakap lah, ada pernah seorang cikgu cakap dengan saya,
nak menguruskan murid tu jauh lebih senang daripada nak menguruskan sekumpulan guru. Jadi saya ambil keputusan, saya rasa saya kurang sikit skill untuk menguruskan guru. Jadi saya rasa macam saya rasa saya nampak laluan saya ke arah guru cemerlang. Okay, so daripada situ yang saya mula terus fokus. Dan saya suka juga nak kongsi maklumat ni dengan cikgu-cikgu. Cikgu bayangkan daripada kuota yang kita ada 11,929 GC, ini mengikut tahun 2019. Bayangkan daripada seluruh Malaysia ni kita hanya ada 2,592 saja guru yang merupakan guru cemerlang. Okay, dan sedangkan laluan tu macam orang kata laluan percuma aja untuk kita nak itirah guru-guru bagus, guru-guru yang memang committed dalam kerja. Dan cikgu tahu tak, jumlah tu sebenarnya adalah hanya bersamaan dengan lebih kurang 21% daripada guru kuota yang dipenuhi. Lagi 80% tu tak ada siapa nak rebut. Jadi macam bukankah satu kerugian bila orang sediakan ke kita laluan tapi kita tak lalu. Kita pergi ikut laluan yang susah kan? Okay? Dan ini mengikut satu yang saya dapat, gambar yang saya dapat daripada tahun 2019. Cikgu boleh tengok kat sini, kuota untuk sekolah rendah dan sekolah menengah. Cikgu boleh nampaklah kat situ macam mana berapa jumlah kuota dan berapa saja yang terisi. Kalau cikgu tengok sekolah menengah kat situ untuk grade DG 44, kuota dia ada 5,000. Sedangkan yang terisi hanya 900 saja. Ada lagi 4,000 yang tidak terisi. Takkah sayang, sedangkan kita tahu betapa ramainya sebenarnya cikgu-cikgu kita kat luar sana yang sangat committed, yang sangat orang kata apa, yang sangat bagus, yang sangat cemerlang. Memang level tu level guru cemerlang. Tapi bakat dia tu tersiar. Dan dan saya suruh cikgu-cikgu orang kata apa, cuba laluan guru cemerlang ni bukan kerana guru cemerlang ni guru hebat ke, kena bagi anugerah ke apa, tak. Tapi sebenarnya itu satu motivasi untuk kita terus bekerja. Saya selalu anggap macam tu. Kadang-kadang saya jumpa cikgu yang memang rajin. Saya kata, kenapa tak mohon guru cemerlang? Dia kata, saya tak nak lah cikgu, itulah ini apa semua. Saya kata, tak cikgu, sekarang ni memang kita masih mampu nak buat. Tapi untuk satu jangka masa yang panjang, kita juga walau serajin mana pun kita, kita perlukan motivasi sebenarnya untuk kita nak bergerak lebih baik, nak jadi guru yang lebih baik. So guru cemerlang ni sebenarnya adalah salah satu benda yang boleh motivasikan kita dan juga bagi inspirasi. So cikgu boleh nampak kat sini macam mana betapa banyaknya peluang yang cikgu boleh cuba daripada sini. Dan saya suka nak kongsi dengan cikgu kat sini, ada jadual sikit nak tunjuk apa kelebihan dia. Sebab jadi guru cemerlang ni orang punya motivasi kenapa dia nak jadi guru cemerlang tu macam-macam. Ada setengah orang dia nak sebab memang kenaikan grade tu cepat kan. Maksudnya tak sampai 2 tahun, 3 tahun terus naik. Okay, fast track lah orang kata. Ada setengah orang mohon guru cemerlang ni kerana dia nak platform. Sebab dia buat banyak benda tapi dia atas stand apa tu dia tak dapat. Maksudnya dia tak, kadang-kadang ialah bila kita nak pergi ceramah kan, orang katanya you ni siapa kan. Jadi sekurang-kurangnya dia boleh lah cakap, oh saya guru cemerlang, saya jurulatih JU utama apa semua kan. Jadi kadang-kadang benda-benda macam tu boleh mempengaruhi kita punya persumbangan kita. Dan satu lagi adalah yang saya nampak keyakinan kita lah. Maksudnya bila kita guru cemerlang tu sekurang-kurangnya kita tahu benda kita buat tu dah orang kata apa betul ataupun selarilah dengan hasrat kementerian. Okay. So saya tunjuk kat sini jadual yang cikgu tengok ni, sebenarnya ada dua laluan kat situ. Laluan time base dan dua laluan kecemerlangan. Okay. Laluan time base dan kecemerlangan. So untuk saya bagi contoh saya sendiri kat situ cikgu. Saya bagi contoh saya sendiri, iaitu saya mula posting tahun 2007. Tahun 2007 saya bersama kawan-kawan saya lagi beberapa orang 2007. Cikgu boleh tengok sebelah kiri tu, kalau time base tu kalau dia ikut 8 tahun, so 2015 baru dia naik DG44. Kemudian 8 tahun pula, so 2023 barulah dia naik jadi DG48. Betul tak? Okay, ini laluan time base, laluan biasa. Itu pun kita kena ingat cikgu, laluan time base tu bukannya laluan time base yang semua orang pun boleh dapat. Sebenarnya laluan time base tu adalah laluan TBBK kan, time base berasaskan cemerlangan.
masih juga ada perkataan kecemerlangan sebab you kena cemerlang juga seperti yang dikehendaki baru you dapat time base. Itu sebenarnya hasrat. Okey, bukannya laluan muda-muda yang confirm naik. Okey, kita kena faham yang itu. Dan satu lagi laluan kecemerlangan yang saya nak cerita hari ini adalah laluan tentang guru cemerlang lah. Guru cemerlang iaitu saya punya laluan. Saya share yang saya punya, yang saya alami. So 2007 saya posting, 2012 saya mohon guru cemerlang, 2013 saya dilantik, alhamdulillah rezeki saya. Ni masa ni kat Sarawak. Lepas tu kemudian 2014, 2015 saya balik ke Kedah. Okey, 2015 saya balik ke Kedah dan 2016 saya mohon sekali lagi di G48. Cikgu bayang, saya cuma masa 41 ke 44 tu saya dah jimat 2 tahun dah kan berbanding kawan-kawan saya. Saya dah fast track kat situ 2 tahun. Lepas tu masa dewan tengah memohon untuk 44 tu saya sebenarnya dah berkira-kira untuk memohon untuk 48 pula. Jadi 2000 selepas 3 tahun 2016, 2017 saya mohon, 2016 saya mohon, 2017 saya dilantik. So kalau cikgu kira kat situ dalam tempoh 10 tahun saja sebenarnya saya dah bergerak daripada 41 ke 48 lah. Kalau nak kira tu maknanya saya jimat banyak tahun lah kan kat situ kan, hampir 6 tahun sebenarnya. Dan sebenarnya 2020 ni 48 saya dah boleh mohon untuk DG52. Ini kalau motivasi untuk cikgu yang nak orang kata apa, nak fast track lah, mohon guru cemerlang kerana motivasi tu atas fast track. Jadi cikgu boleh nampak tahun ni 2020 saya dah mohon untuk 48 ke 52. Yang mana umur saya ni, saya cerita sikit, belum lagi pun belum berumur 40 tahun. Jadi agak cepatlah kan kalau kita nak kira kan, maksudnya kebiasaan guru-guru yang kita jumpa yang dah grade 52 dan 54. Tapi bukan saya nak bangga dengan grade yang besar ke tak besar tu. Kita nak tunjukkan sebab masa saya mohon 44 ke 48 tu, masa tu saya disoal oleh pegawai yang datang tu, dia tanya, Cikgu Helmi, you masih muda, dia kata. Do you think you deserve for it? Saya kata macam, okay. Sama ada saya layak atau tak layak tu, saya kata saya tak tahulah kan. Sebab orang datang nilai kita kan. Tapi pada saya, saya nak jadi contoh kepada guru-guru muda bahawa bila kalau kita buat benda tu dengan betul, dengan cara yang betul, dengan usaha yang betul, insyaAllah kita akan dapat menunjukkan sistem kita tu betul kalau kita buat sebenarnya. Okay, sistem kementerian lah maknanya. Okay, so sebabkan saya mohon tahun ni DG52, saya mohon lah cikgu-cikgu yang tengok hari ni doakanlah saya berjaya so kita boleh jadi inspirasi kepada orang lain pula. Okay, seterusnya. Okay, itu dah kalau dari segi memohon ataupun kelebihan fast track tu. Okay, so saya tunjuk kat cikgu pula macam mana tarikh pengiraan. Sebab kadang-kadang ada setengah cikgu dia rasa dia 5 tahun mengajar. Tapi sebenarnya dia kata, pasal apa saya mohon cikgu? Tak dapat. Dia kata, saya frust sebab saya dah buat banyak persediaan. So saya kata, cuba tengok balik bila sebenarnya yang you layak mohon. Ini selalunya yang saya tekankan kepada guru, mesti tahu bila kita layak mohon. So tengok tarikh. So kalau macam contoh saya posting 3 Januari 2007, 3 Januari 2007, kemudian kalau kita kira 7 7 8 9 10 11, kita dah 11 tu kita dah rasa 5 tahun kan. Jadi kita rasa macam 2011 tu kita dah boleh mohon. Ya, betul, itu tahun kelima kita, tapi belum kita genap lagi 5 tahun. Boleh faham dah cikgu? Okay, so macam mana cara nak mengira dia? Cara nak mengira dia sebenarnya 3 Januari 2007 kepada 3 Januari 2008 itu baru 1 tahun. Okay, genap 1 tahun. Genap 2, genap 3, genap 4, genap 5. Jadi sebenarnya yang saya boleh mohon adalah pada tahun iklan guru cemerlang tahun 2012. Okey, boleh cikgu? Barulah saya cukup 5 tahun. Kemudian untuk lepas tu, okey, kalau rezeki saya bagus, 2013 saya dah dapat kenaikan, okey, untuk 44. So bila pula saya layak untuk mohon 48? Macam contoh cikgu Ghaffar kan. Cikgu Ghaffar dia dah berjaya dapat 44 kalau tak salah saya, dimaklumkan tadi oleh
ketua PPD. So bila dia boleh mohon, kalau macam saya, maknanya tarikh lantikan saya 14 Februari 2013. Maksudnya sampai ke 14 Februari 2014 tu baru dikira 1 tahun. Lepas tu ke 2015 1 tahun, tahun kedua, lepas tu tahun 3 tahun. Jadi iklan sebenarnya 2016 yang saya boleh mohon. Okay. So sama juga untuk 48 kepada 52. Okay. So 2020 saya boleh mohon lah tahun ni lah. Okay. Dan untuk persediaan sebagai guru cemerlang, sebab kena faham konsep guru cemerlang ni sebenarnya apa yang dikatakan dengan guru cemerlang. So guru cemerlang ni maksudnya dia adalah guru yang dia memang mahir dengan subjek dia. Maksudnya kalau dia guru sains, maksudnya dia memang mahir lah dengan benda-benda sains. Dia ada buat modul pasal sains, lebih kepada konten lah. Okay. Ada setengah orang dia faham guru cemerlang ni, oh kena cemerlang serba-serbi. Cemerlang dalam HEM, cemerlang dalam dalam core curriculum, ada sumbangan dia, tapi tidaklah sebanyak sumbangan dalam kita punya curriculum. Jadi maknanya dia punya tu agak menyeluruh lah kan. Maksudnya bila kita nak ready untuk guru cemerlang, kita pastikan ada benda inovasi kita buat dalam sains. Macam contoh saya selalu fokus pada sains lah kan. Kemudian ada penulisan. Penulisan yang kita buat pun fokus dia kepada sains lah, kepada kita punya subject matter expert. Dan satu lagi anugerah yang berkaitan lah. Anugerah ni sebenarnya tak semua orang senang dapat kan. Maksudnya penghargaan lah, ataupun penghargaan ataupun pengiktirafan. Kadang-kadang benda tu tak datang dalam bentuk anugerah. Contoh macam orang minta cikgu cek dia punya, katakan dia nak buat satu kajian, cikgu cek dia punya instrumen kan. So itu lantikan cikgu sebagai pakar untuk nak cek instrumen tu, itu pun dikira sebagai satu pengiktirafan luar kepada cikgu. Okay. Dan bila bercakap tentang guru cemerlang ni, sebenarnya yang paling orang sakit perut sebenarnya adalah dokumentasi lah. Yang bila orang tanya tu mesti kata, oh saya dokumentasi filing saya tak bagus lah Cikgu Elmi. Okay. Sebenarnya tak perlulah orang kata apa kita buat sampai macam complete. Sebab kita pun tak tahu yang kata dokumentasi yang complete tu yang macam mana, betul tak? Okay. Jadi kalau pada saya, ni saya share yang saya punya tips lah macam mana saya selalu buat. Biasanya saya akan ada 4 file utama. Dekat meja saya ada file utama, file color purple, academic, HEM dan juga core curriculum. Saya warnakan dia berbeza supaya senang saya nampak daripada jauh, saya dah tahu. Oh, hijau academic, HEM color biru. Jadi kita dah tahu kan, memudahkan kita nak filing. Dan benda-benda warna ni pun sebenarnya saya belajar daripada masa saya jadi guru di SMK Luar Bandar Nombor 1 Sibu lah. Sekolah yang banyak sangat melatih saya untuk menjadi seorang guru yang baik. Kebetulan satu lagi yang saya rasa saya beruntung, sebab saya dapat rakan-rakan yang sangat supportif. Bagi saya persekitaran kerja tu adalah sangat membantu sebenarnya untuk kita jadi cikgu yang macam mana. Okay. Dan saya beruntung juga saya dapat Mr. Tan Hock Sang. Kalau ada dalam kalangan audiens kita yang mengenali beliau, dia adalah pengetua saya, yang mana dia memang bagi peluang kepada cikgu-cikgu untuk explore benda-benda macam ni. Benda peluang-peluang guru cemerlang, peluang kenaikan pangkat yang lain. Jadi saya rasa beruntung lah sebab tu bila saya ada peluang berjumpa dengan school leaders, saya akan cakap benda yang sama. Maksudnya kadang-kadang guru ni dia buat saja kerja dia tak tahu pun sebenarnya yang dia tu layak ke tak layak. Jadi school leaders lah yang sepatutnya ambil peranan supaya perkenalkan, oh cikgu punya kualiti kerja ni dah sangat bagus, so cikgu dah mungkin boleh mohon guru, bagi peluang kepada guru-guru untuk jadi guru yang lebih baik. Kita tak akan rugi, siapa-siapa pun tak akan rugi. Okay. Kemudian macam mana saya buat? Saya satu file yang besar-besar ni, ada 4 ni. Kemudian katakanlah dalam akademik tu saya nak highlight sains. Jadi saya keluarkan satu file kecil, saya masukkan bahan-bahan yang berkaitan sains kat dalam tu. Okay. Kemudian saya ada juga banyak orang kata apa, dalam-dalam tu yang berkaitan dengan analisis markah. So saya keluarkan satu file, saya masukkan kat situ. Okay.
program-program yang berkaitan dengan sains. Sebab macam saya kata tadi kat cikgu, iaitu bila guru cemerlang ni dia banyak nak tengok kepada kita punya subject matter expert. Maksudnya kalau ialah kita kata kita guru cemerlang sains, mestilah dia nak tengok pada benda sains kan, sebab itu yang kita kata kita pakar. Okay, so program-program yang kita buat kat sekolah yang berkaitan dengan sains kita masukkan kat situ. Kemudian dalam HEM saya terlibat sebagai guru disiplin, so saya keluarkan satu fail khusus. Mana-mana yang tak berkaitan dengan disiplin tu saya simpan balik dalam HEM. Kemudian dalam co-curriculum banyak dalam tu macam-macam. So saya aktif dengan video, so saya keluarkan satu fail yang berkaitan dengan video, saya simpan yang lain tu dalam tu. Saya aktif dengan KRS, balik ke Kedah ni saya aktif dengan KRS, so saya keluarkan satu fail untuk KRS, yang lain saya masukkan dalam co-curriculum. Kemudian sebab saya tak nak asing kerja-kerja macam inovasi kita dan juga kajian tindakan, so saya keluarkan juga fail asing supaya sekurang-kurangnya bila ada fail tu adalah juga motivasi kita nak mereka nak mencari benda tu kan. Okay, ini saya share sikit yang saya buat lah yang memang dekat meja saya. Kalau cikgu tanya fail apa yang patut ada tu, sebenarnya bergantung kepada cikgu punya keperluan. Fail keperluan saya tak sama dengan keperluan cikgu kan, jadi cikgu buat ikut keperluan. Macam saya kalau tengok kat sini, fail panitia sains Jerelun, SX sekolah, kemudian panitia Kubang Pasu, sebab kita orang pun aktif, jadi saya asingkan semua. Guru cemerlang, lepas tu kadet remaja, semua sukan-sukan tu semua saya buat. Okay, jadi ikut apa keperluan cikgu. Okay, kemudian bila saya balik pindah ke Kedah, saya nampak benda yang sama juga. Orang kata apa, cuma pada masa tu dia punya pemilihan tu dah jadi lain lah kan, sebab kriteria penilaian tu dah berbeza. Yang ini saya kongsikan dengan cikgu ni adalah yang saya ambil terus daripada perkongsian Nazir yang datang berkongsi ke setiap negeri lah. Okay, saya tak nak edit atau saya tak nak buat semula sebab takut kita nanti orang kata kita apa pandai-pandai pula kan. So saya tunjuk kat cikgu terus-terus apa yang saya dapat daripada sana. So kalau cikgu tengok kat sini penilaian dia, markah PPPP dia ambil kira daripada situ 40%. Nanti ada dia punya agihan dia lagi. Okay, kemudian pengalaman kita sebagai seorang guru, kalau you dah lebih 5 tahun, lebih 10 tahun, lebih 20 tahun, so ada markah yang berbeza kat situ, ada 5% kat situ. Markah yang detail tu cikgu jangan tanya saya lah, saya tak tahu. Yang ini kena tanya Nazir. Kena tanya Nazir macam mana dia nak bagi 1 markah, 2 markah, 3 markah, 4 markah, 5 markah. Okay, kemudian akademik kita, maksudnya cikgu ada degree ataupun cikgu ada master ataupun cikgu ada PhD. So itu markah berbeza lah, kita tahu kalau ada PhD confirm lah dapat 10. Okay, kemudian kompetensi, maksudnya kita punya sumbangan kita, anugerah kita dapat, apa penulisan kita, itu kompetensi lah. Dan satu lagi pemantauan, maksudnya semasa Nazir nak datang tengok kita tu, so 25% kat situ lah. Okay, so yang ini yang saya buat catatan sikit, kalau cikgu tengok kriteria dia 40, 10 untuk akademik, 20 untuk kompetensi, 5 untuk pengalaman, 25 untuk pemantauan. Dan markah PPPP tu yang saya cakap tadi, markah kita punya bahasa mudah dia markah prestasi kita lah kan. Dia ambil percentage yang tak sama setiap tahun. So untuk tahun yang terkini tu dia ambil 45%, 35% dan 20%. So maknanya sebenarnya pentinglah juga kita dapat markah yang baik untuk PPPP tu kan. Okay, kemudian bila kita isi borang, proses dia kita isi borang dan kemudian kita hantar kepada Nazir untuk disemak. Jadi bila dia dah datang nak nilai kita, yang pertama bila dia datang tu dia akan semak dokumen yang kita tunjuk, yang kita masukkan dalam borang-borang tu semua betul ke tak, ada evidence ke tak kan. Yang kedua ada pembentangan, kita kena bentangkan kita punya kerja buat. Kemudian ada pemerhatian dan temubual daripada kita punya orang kata apa, dengan kita punya murid, dengan guru, dengan kita punya rakan guru dan juga kita punya barisan pengurusan lah. Dan akhir sekali adalah pencerapan PDP lah, maksudnya dia orang akan masuk tengok kita mengajar betul tak, student centered, ada tak PAK 21, semua benda macam tu lah. Yang itu mudah saja, bukan mudah lah, maksud saya kalau cikgu buat semua benda seperti yang dikehendaki dalam SKPM G2 standard 4 tu, memang cikgu dah boleh dapat 100 markah lah. Okay,
Okay, so itu dia punya flow ataupun proses untuk mohon guru cemerlang secara ringkas. Sekejap lagi saya akan tunjukkan macam mana saya dokumentasikan saya punya program dan juga apa-apa benda lah yang saya buat. Sekejap lagi saya tunjuk eh. Okay, cikgu ingatkanlah kalau saya terlupa. Okay, so fasa ketiga sebenarnya bila kita dah dapat ruang, dapat ada stand kita, kita boleh pergi cari peluang-peluang ke peringkat yang lebih tinggi lah. Contoh macam bila saya balik daripada Sarawak tu, saya mula terlibat, orang kata bang, mula tour seluruh Malaysia lah, pergi sharing dengan pelajar, pergi cari peluang dan juga apa yang kita boleh sumbang balik dekat kita punya komuniti pendidikan kan. Macam saya sendiri sebenarnya saya balik 2015 dengan 2016 tu saya banyak buat sharing dengan pelajar. Dan akhirnya saya buat keputusan saya kena stop. Saya banyak buat teknik menjawab lah, tips menjawab lah apa semua. Tapi lepas tu saya kata saya kena stop sebab bila saya pergi ke sekolah-sekolah tu kadang-kadang saya jumpa yang anak murid dia tu tak dapat jawab soalan kebat. Bukan tak dapat kerana apa, tapi tak dapat kerana cikgu dia tak mampu nak buat aktiviti kebat. Cikgu dia sendiri pun bermasalah dengan kebat. Faham tak cikgu? Jangan misunderstood ayat saya. Maksudnya bukan kerana cikgu tu tak bagus, tapi kadang-kadang cikgu tu dia mungkinlah ada kekangan, dia tak dapat nak terapkan kebat dalam pembelajaran dia. Jadi menyebabkan anak murid dia tu tak dapat jawab soalan kebat. Dan akhirnya saya pula terpaksa pergi cover buat teknik menjawab dalam masa 2 jam nak minta budak tu terus boleh berfikir di luar kotak, yang mana saya rasa mustahil lah, sebab kemahiran berfikir ni adalah satu kemahiran yang kita kena bentuk daripada proses. Jadi saya nampak daripada saya betulkan pelajar, baik saya pergi dan fokus pada perkongsian dengan guru, ini saya buat taklah betul tapi ini saya buat, tapi sekurang-kurangnya kita boleh dapat hasil yang berbeza lah, hasil yang berbeza. Dan satu lagi yang saya tengok, kenapa saya kenapa kita berbeza dengan orang kata apa, dengan orang lain tu adalah kerana kita buat. Kita adalah practitioner. Kita orang yang buat dan kita pergi bercakap benda yang kita buat. So kita ada kepahaman yang lebih tinggi lah sebenarnya. Kita tahu masalah dan cara nak menangani. Itu saja saya rasa. Saya punya kita punya kekuatan tu sebenarnya dalam bilik guru tu, kita punya kekuatan dalam bilik darjah tu sebenarnya memang itulah kita punya kekuatan tu. Maksudnya benda yang kita buat dalam bilik darjah kita kalau dengan betul dan ada impak, itulah kekuatan kita sebenarnya. Okay, so macam saya kata, lepas saya dah berkongsi dengan pelajar, saya rasa macam saya kena stop. Saya kena buat perkongsian dengan guru-guru, tunjuk ini cara yang saya buat, mungkin kita boleh tambah baik kita punya amalan. Okay, dan saya banyak juga buat perkongsian secara peer coaching, sharing dalam classroom, yang mana rakan-rakan guru datanglah tengok saya mengajar dalam kelas, saya rasa okay. Dan saya terima tu masa mula-mula kan, bila saya kata nak terima ke tak terima, tapi pada saya fikir saya terima bukan kerana saya yang paling hebat kat Malaysia, bukan kerana saya paling hebat dekat mana ke, tapi kerana saya nak gunakan peluang tu untuk saya nak tengok apa lagi sebenarnya amalan yang saya boleh tambah baik daripada benda yang saya buat. Faham tak cikgu? Sebenarnya benda yang kita duk buat ni sebenarnya kita hanya perlu ubah kita punya cara berfikir je. Macam sebelum ni kita selalu fikir kata jadi guru cemerlang tu satu bebanan. Tapi cuba kita ubah mindset kita jadi guru cemerlang tu kerana itu satu tanggungjawab kita untuk jadi guru yang cemerlang pada anak murid, guru yang cemerlang pada rakan, guru yang cemerlang pada sistem kita, sistem pendidikan. Sama juga dengan yang bila orang datang nak tengok kita mengajar, kita gunakan ruang tu bukan kerana kita hebat, bukan kerana kita nak tengok salah tak salah, tapi kerana kita nak orang okay, you bagi apa benda yang saya boleh tambah baik. Ubah, cuma ubah saja cara kita berfikir, saya rasa kita akan dapat satu penyelesaian yang baik untuk dua-dua belah pihak lah, maksudnya belah guru dan juga sebelah pentadbir. Kemudian saya banyak juga buat penulisan, macam saya kata tadi, sebenarnya bukan kerana saya ni
suka menulis sangat pun, tapi kerana saya rasa macam kita sangat kurang bahan-bahan yang berkaitan dengan Malaysian content. Okay, kalau buku pun kalau kita tengok buku pendidikan, kebanyakan dia lebih bersifat teori kan, lebih kepada benda-benda yang kita kata boleh ke benda ni nak buat dalam kelas. Yes, memang boleh, tapi kita perlu berhadapan dengan cabaran dan banyak masalah yang kita kena settle dan handle sendiri kan. Jadi saya nampak sebenarnya macam tadilah saya kata, kekuatan utama kita sebagai guru adalah amalan kita sendiri dalam bilik darjah. Jadi sebab tu saya ambil keberanian untuk buat sendiri buku saya PAK 21, sebab masa tu sangat kurang buku-buku kat Malaysia yang berkaitan dengan PAK 21, dan juga pasal stem. Saya buat juga supaya at least guru-guru boleh gunakan bahan-bahan rujukan seperti ini untuk orang kata apa, sebagai bahan rujukan diorang lah. Okay. Dan saya suka dengan konsep yang selalu saya pesan dengan guru-guru, kalau kita nak banyak, kita yang kena bagi dulu. Maksudnya kalau kita nak, contohlah benda paling mudah, kalau kita nak banyak anugerah, maka kita lah kena bagi effort dulu. Kita nak budak banyak dapat A, kita lah kena bagi effort dulu. Itu pada saya. Sama lah nak jadi kaya pun, kalau cikgu nak jadi kaya pun, cikgu kena bagi dulu baru cikgu kaya. Okay? So ini antara contoh anugerah dan pencapaian yang saya dapat. Ada yang berkaitan dengan benda blog yang saya buat, benda YouTube saya buat, tapi ada juga yang berkaitan dengan pedagogi lah, pedagogi. Sebab saya rasa secara peribadi diri saya ni adalah guru yang kecenderungan saya tu adalah pada pedagogi berbanding teknologi. Kalau cikgu tengok saya punya penggunaan teknologi tu lebih kepada memang macam mana teknologi tu boleh membantu saya punya pedagogi. Okay. Ini yang saya kata yang berkaitan dengan media sosial dan juga ni Duta Mosti. Okay. Yang ini lebih kepada pedagogi lah, iaitu kita punya kemahiran dan kepakaran kita. Dan bila masuk ke satu lagi fasa, iaitu fasa keempat yang saya kata everyone can fly. Saya nampak kat sinilah sebenarnya peluang bila saya dah mula merasa pengalaman terlibat dengan program-program di peringkat kebangsaan, maknanya kita ada rasa boleh menyumbang kepada daerah kita, menyumbang kepada negeri kita, menyumbang kepada negara kita. So kita nak pergi satu level lagi yang kita nak tengok benda kita buat ni valid ke tak, ataupun kita seronok sendiri je kat negara kita. Jadi sebab tu saya cuba cari peluang-peluang pergi ke program antarabangsa. So antara yang pertama saya pergi ke Korea lah, iaitu program pertukaran guru Malaysia ke Korea, 80 hari kat sana, 3 bulan. Dan saya ditempatkan di Daegu Girls Commercial High School. Cikgu bayang kan, kita duduk kat sana 3 bulan, bukan pergi tengok sistem tetapi berada dalam sistem yang dikatakan terbaik di dunia. Sistem pendidikan yang dikatakan terbaik di dunia. Dan saya cuba tunjuk kat cikgu video macam mana kelengkapan sekolah kat sana, sekolah sains. Cikgu boleh tengoklah fasiliti dia kat sana macam mana kan, fasiliti. Lepas tu apa yang dia tengah prepare dengan pelajar dia, dan orang kata apa, memang jauh lah, memang jauh. Orang kata apa, dari segi fasiliti. Kita tengok peralatan dia pakai pun semua yang dah berada di industri. Okay. Itu daripada segi dia punya fasiliti lah, saya tak nak sentuh. Cikgu boleh tengok benda tu dekat YouTube saya. Cikgu cari saja 80 days in Korea. Cikgu boleh tengok kat situ banyak perkongsian. Kemudian kenapa dia punya sistem tu, bila saya pergi sana baru saya tahu. Sebab saya nak cari. Masa saya pergi tu saya dah dapat tu, saya rasa macam antara mission saya adalah saya nak cari kenapa sistem dia antara yang terbaik kat dunia. So dia ada 5 cikgu sebenarnya. Saya share sikit lah kan, supaya buka minda kita semua, cara berfikir kita sebagai seorang guru. So yang pertama, dia ada guru top 5%. Maksudnya guru dia yang ada di sekolah tu sebenarnya adalah guru-guru yang terdiri daripada 5% pelajar cemerlang dia. Cemerlang SPM tu, itu yang dilatih jadi cikgu. Memang cikgu cerdik semua. Okay. Kemudian dia
disebabkan dia cerdik ni, budak cikgu-cikgu yang cerdik, maka dia boleh ajar semua subjek. Kalau di sekolah rendah cikgu, cikgu dia tu boleh ajar semua subjek. Dan dia ada sistem penggiliran. Cukup 5 tahun you kena pindah sekolah. Cukup 5 tahun you kena pindah sekolah. Bukan kerana dia tak nak you malas ke, bukan kerana dia tak nak you masuk comfort zone ke apa. Tapi kerana dia nak kepakaran you tu digunakan oleh murid lain pula. So cikgu cuba bayang kalau cikgu berada kat situ 5 tahun, bukan 5 tahun, cikgu berada kat satu sekolah tu 30 tahun. Maknanya sekolah tu sajalah yang boleh rasa orang tahu cikgu punya kepakaran, cikgu punya kehebatan tu. Okay, jadi dia rotate. Cukup 5 tahun dia akan pindahkan dalam daerah dia. Kemudian kita boleh tengok juga peranan ibu bapa dia yang sanggup datang ke sekolah dan juga sikap murid dia yang sampai ke malam pun masih ada kat sekolah, punya rajin nak belajar kan. Kita punya murid-murid musim PKP ni bila bagi kerja dalam group WhatsApp, siap keluar, siap left group lagi kan. Jadi boleh nampak tak macam mana dia create satu sistem yang memang support each other. Itu yang penting. Sebab tu juga yang saya kata bila saya, kenapa saya bertukar daripada berkongsi dengan murid kepada juga berkongsi kepada guru, adalah sebab saya rasa bila saya dah sampai satu tahap, saya rasa macam ini bukan kerja seorang saja, bukan kerja dua orang, tapi kerja a group of great teachers. Maksudnya kena ada ramai guru yang hebat, barulah sistem pendidikan kita pun sama-sama hebat. So salah satu dia adalah melalui jadi guru cemerlang lah. Macam Puan Madeline cakap tadi, dia cakap itu pun adalah salah satu untuk mendisiplinkan diri kita menjadi guru yang baik. Okay? Dan kita tahu bahawa kita ada generasi berbeza di sekolah kan? Generasi yang berbeza di sekolah. Ada guru baby boomers, ada guru generasi X, ada guru generasi Y. Sedangkan anak murid kita pula generasi Z dengan generasi Alpha. So agak-agak cara berfikir sama ke? Tak sama cikgu. Saya baru kongsi dengan anak murid saya macam mana tahun lepas World Economic Forum keluarkan satu report berkaitan dengan dia kata 10 tahun lagi 50% kerja-kerja tetap akan menjadi kerja freelance. So cikgu bayang, adakah benda tu mustahil? Saya tak nampak mustahil langsung. Banyak dah kerja, cikgu bayang semalam saja staff Media Prima ada 300 orang diberhentikan kerja. Sebelum tu Air Asia dah pecat 200 orang pekerja dia. So apa yang kita nak prepare dengan anak murid kita ni? Kita kena prepare dia dengan skill. Dia kena ada skill, bukan dengan knowledge lagi semata-mata. Okay. Kemudian yang saya banyak belajar daripada bila saya pergi ke program-program international ni, saya nampak macam mana cikgu-cikgu dia appreciate hasil-hasil kerja murid dia. Dan juga saya cuba bagi penekanan juga pada pedagogi saya. Maksudnya saya cuba tambah baik. Sebelum ni saya dah buat inquiry, saya dah buat proses inquiry, tapi betulkah inquiry seperti itu yang kita nak? Betulkah itu yang membawa impak? Macam orang selalu cakap, ada sekolah yang buat PAK 21 tapi bila keluar result keputusan lingkup. Kenapa? Apa masalah? Ada, saya pernah dengar satu statement daripada guru, dia kata, oh, result sekolah kami turun cikgu sebab buat PAK 21. Jadi saya nampak kat situ, adakah masalah tu duduk kat PAK 21 ke ataupun duduk dekat guru tu sendiri? Sebab di sekolah kami ni SMK Jerlum pun kita buat PAK 21, tapi alhamdulillah result sekolah naik setiap tahun. Dah 5 tahun sekolah beroperasi, setiap tahun kita punya result. Maknanya saya tengok pada proses tu, kita di Malaysia ni kita banyak tengok sebarang transformasi ataupun perubahan tu, kita banyak tengok pada surface saja. Kita banyak tengok pada aksesori semata-mata. Tapi kita tak pergi dalam lagi, pergi tengok apa sebenarnya hasrat daripada aktiviti tu. Apa sebenarnya hasrat daripada program tu. Itu yang kita kena tengok semula sebagai seorang guru. Okay. Ini kemudian saya nampak lagi macam mana kepentingan dia untuk kita nak fokus kepada bukan bagi knowledge. Sebaliknya kita bagi thinking skill kepada pelajar. Supaya dia boleh fikir, kalau ada bahan macam ni, apa saya nak buat. Kebanyakan dia tu, pada kebanyakan masa, kita hanya bagi knowledge. Kita hanya bagi, oh you kena tahu itu, you kena tahu ini. Tapi dia tak tahu pun apa nak apply lepas tu, apa nak guna. Okay, sebab tu masalah murid kita tak dapat jawab soalan kebat. Okay, sebab dia tak boleh relate.
Kemudian macam mana PAK ataupun pedagogi yang berkesan tu boleh menggalakkan murid untuk lebih kreatif dan jadi orang kata apa, creator, jadi orang yang menghasilkan. Ini contoh aktiviti yang saya buat dengan pelajar, sebab pada saya bila saya dah jadi guru cemerlang, actually sebelum tu lagi masa saya kat Sarawak pun sebelum saya guru cemerlang, saya suka buat aktiviti yang bila belajar je budak akan cakap wow, biar dia surprise, dia tak boleh jangka apa sebenarnya, apa sebenarnya yang dia nak belajar daripada sana. Okay. Dan kemudian macam mana kita tahu integrasi teknologi tu sangat penting pada masa sekarang, iaitu kita, kalau cikgu boleh, lagi-lagi zaman PKP ni kan, maksudnya kalau tak ada teknologi tu memang kita hampir lumpuh, tak tahu apa nak buat kan dengan pelajar, sebab dia duduk kat rumah, kita pun duduk kat rumah, so teknologi tu yang jadi penghubung. So ni antara beberapa strategi dan tools yang saya buat dengan pelajar lah. Okay. Kemudian ni contoh yang saya buat flip classroom, pengintegrasian dengan pelajar. Dan bila bila guru tu bersungguh, memang kita boleh nampak sebenarnya pada murid. Yang penting guru tu pun ada kebolehan untuk unlearn, relearn, learn, unlearn dan relearn. Okay. Maksudnya kita pun sebagai guru, kita kena sentiasa belajar. Ada benda yang kita kena buang, unlearn, dan ada benda yang kita relearn semula. Macam contoh saya, bila saya buat aktiviti dengan pelajar saya, kadang-kadang kita, pelajar kelas depan kan kita buat aktiviti yang best-best sikit kan. Pelajar kelas belakang kita buat aktiviti yang biasa. Tapi sampailah Tuhan hantar saya seorang budak untuk tegur saya. Dia cakap, cikgu, kalau dengan kelas A semua cikgu buat aktiviti best-best, dengan kami cikgu buat aktiviti biasa-biasa saja. Jadi saya rasa macam, oh betapa bersalahnya saya, sebab saya bagi pengalaman yang tak sama kepada pelajar kan. Kita beza-bezakan pelajar kita, padahal dia pun mampu buat. So daripada start, daripada hari itu, saya terus buat tugasan yang sama tetapi mengikut keupayaan yang berbeza. Kita set kepada pelajar kita, you kelas A, ini you punya level. You kelas B, ini you punya level. Jadi budak pun happy, sebab kadang-kadang dia boleh, itu satu cara untuk motivasi dia. Okay. Sebab tu saya ada kes pelajar yang saya dapat, dia tak pernah lulus mata pelajaran sains, tapi akhirnya dia boleh dapat A untuk SPM lah. Okay. Dan kalau cikgu tengok yang sebelah kanan tu, macam mana budak-budak ni, ni kelas belakang semua. Budak-budak kelas belakang yang malam sebelum SPM tu dia orang siap boleh call, buat video call lagi dengan saya sembang. Jadi saya nampak kat situ, kalaulah saya ni guru yang tak mesra dengan pelajar ataupun tak ada hubungan dengan pelajar, saya rasa dia tak akan telefon kita, betul lah. Kan? Dia, jadi bila dia ada rasa macam tu, dia ada rasa selesa, dia pun sendiri secara tak langsung dia jadi murid ataupun pembelajar yang lebih baik lah. Okay. Dan kemudian ni ada beberapa lagi sebenarnya international conference yang saya saya pergi ataupun bukan yang saya terlibat lah, program-program latihan guru. Yang ini saya wakil Malaysia untuk anugerah guru sains terbaik Asia Tenggara, wakil daripada setiap Asia. Lepas tu dan bila masuk satu lagi fasa tu, saya nampak kalau kita nak pergi ke international, masalah bahasa lah. Jadi kalau guru yang dia memang pandai bahasa Inggeris, dia tak ada masalah lah. Tapi macam saya pun bukannya pandai sangat. Tapi saya gunakan orang kata apa, halangan tu sebagai satu cabaran untuk saya overcome diri saya. Bukannya untuk saya lari. Ada setengah dia cakap saya tak pandai BI, lepas tu dia tak ada buat apa. Jadi dia tak akan pergi ke mana lah kan. Macam saya tengok, saya memang tak pandai bahasa Inggeris, tapi bukanlah, maksudnya tak pandai sebab kita tak ada banyak ruang kan kita nak bercakap. Tapi dalam masa yang sama, saya cuba perbaiki bahasa Inggeris saya supaya saya boleh pergi cari lagi lebih banyak peluang-peluang ke international program. Ini saya pergi ke Amerika Syarikat, US Space and Rocket Center, kemudian dapat invitation ke US Embassy, masuk TV, keluar surat khabar. Last year saya pergi ke Geneva untuk program bersama guru antarabangsa kat sana, pusat nuklear. Balik tu masuk TV, dan ini antara beberapa program international yang cikgu boleh cubalah. Kita ada program Korea, pergi Korea 3 bulan, pertukaran belia, Fulbright, banyak cikgu. Okay. Tapi buat sementara waktu ni, okay,
cikgu cari macam mana nak jadi guru yang orang kata apa berfokus, okey. Dan bila saya masuk fasa kelima, saya tengok peranan saya tu bukannya dah orang kata apa, maksudnya bukan kita dah kena tamak kat kita saja. Kita kena sebarkan kepada orang-orang lain kan. Maksudnya ini saya punya kumpulan guru-guru yang saya terlibat, alumni. Kita dah ada 60 orang guru daripada seluruh Malaysia yang pernah pergi ke program yang sama. Lepas tu peluang untuk terlibat dengan guru-guru high performing teachers, dengan kolaboratif antara guru kan, dengan STEM Avengers. Jadi benda-benda ni sebenarnya sangat inspiring, tahu tak? Kita pergi pun kita seronok macam wah hebatnya cikgu ni, wah hebatnya cikgu ni. Different people, different stories. Okay. Dan saya ada juga kolaboratif dengan Cikgu Nur Jahan. Dia pun adalah salah seorang Global Teacher Prize lah. Okay. Finalist. Dan saya rasa satu lagi yang saya dapat peluang yang saya rasa seronok sekali adalah, bukan seronok lah, saya rasa saya bangga bila saya dijemput untuk buat perkongsian dengan oleh bahagian pendidikan guru semasa mesyuarat jawatankuasa induk. Maknanya yang cikgu tengok gambar saya tu semua adalah pengarah-pengarah daripada JPN negeri dan pengarah-pengarah bahagian. Orang-orang besar semua dalam kementerian, dia orang nak dengar tentang pengkongsian PLC, macam mana PLC tu berlaku di sekolah, di sekolah. Jadi macam saya rasa bangga sebab saya rasa maknanya suara guru ni kita dalam bilik darjah pun didengar oleh kita punya pucuk pimpinan KPM kan. Tu yang saya kata, saya ulang daripada tadi cikgu, kekuatan kita sebagai guru ni adalah amalan kita dalam bilik darjah. Okay. Dan alhamdulillah rezeki tahun ni untuk top 50 finalist global teacher. Dan saya punya orang kata apa ayat last tu, ini yang cikgu-cikgu mungkin nampak lah kan, cikgu nampak yang saya dah berjaya kan. Okay, cikgu nampak kat situ je, tapi mungkin orang lain tak sedar yang macam mana benda ni kena datang dengan persistence, dengan kegagalan. Bukannya semua benda saya masuk saya berjaya kan. Global teacher tu saya mohon sampai 5 kali baru saya berjaya kan. Tapi orang tak tahu cerita dia kan, macam mana benda tu datang dengan pengorbanan, dengan dedikasi, masa, usaha kita, disiplin. Okay, itu benda-benda dia. Dan saya nak kongsi dengan cikgu, ada beberapa perkara yang selalu saya sebut dengan guru-guru. Yang pertama, apa benda pun kita buat, biarlah niat kita tu betul. Sebab kadang-kadang ada cikgu dia cakap, cikgu Elmi saya kena kecam kat sekolah lah, ada haters lah apa semua. Ya betul, itu memang dugaan. Tapi pada saya, peganglah pada kita punya niat yang betul. InsyaAllah Allah akan mudahkan. Kemudian kena ada fokus. You jangan buat semua benda yang you nak buat. Ada setengah cikgu ni dia orang yang multitasking. Dia boleh buat itu, dia boleh buat ini, buat itu, buat ini. Tapi at the end, you are better at none. Maksudnya tak ada apa yang dia bagus. Kan? Maksudnya sebab dia dah buat sikit-sikit-sikit. So, you nak pergi jauh, you fokus betul-betul apa yang you nak. Kemudian, buat dengan betul. Kadang-kadang ada setengah orang, dia usaha dia bersungguh dah. Tapi rupanya niat buat tu tak betul. Tak betul cara. Sebab tu kalau macam contoh untuk nak mohon guru cemerlang ke apa semua ni, saya nasihatkan pergi cari tok guru, cari mentor yang boleh ajar you apa you nak buat, apa you kena prepare. Okay. Kesungguhan. Saya percaya juga tak ada kejayaan yang datang tanpa usaha yang bersungguh. Tak ada kejayaan yang datang tanpa usaha bersungguh. Mesti bersungguh baru kita dapat kejayaan. Dan satu benda yang paling susah kita nak buat, istiqomah lah, iaitu berterusan dalam usaha kita.
Okey, rakan-rakan guru sekalian, kita tunggu sebentar ya. Mungkin ada masalah line pada Cikgu Helmi. Okey, kita tunggu beliau masuk lagi. Boleh teruskan bertanya soalan di ruangan komen. Okey. Kalau soalan-soalan yang tak sempat untuk dijawab pada petang ini, kita akan senaraikan soalan-soalan itu dan kita akan serahkan kepada Cikgu Helmi untuk dijawab kemudian ya. Jadi boleh teruskan bertanya soalan di ruangan komen. Okey, saya okey. Cikgu Helmi sudah. Sorry, tiba-tiba terkeluar pula sebab line tak okey kat sini. Okay. Sebab cuaca tak bagus sikit. Sorry. Saya pun tak tahu sampai kat mana tadi. Okey, boleh teruskan cikgu. Sampai kat mana tadi cikgu Gafar? Slide cikgu. Cikgu kongsikan slide cikgu. Okey, sampai kat mana tadi cikgu Gafar? Sampai mana tadi? Sini sudah ke? Okey, jap. Okey, fokus. Fokus ya. Niat fokus. Oh, dekat fokus. Okey. Sorry. Satu lagi yang ketiga, pada saya lah, ada setengah guru ni dia memang bersungguh. Dia memang buat benda tu betul tapi orang kata apa? Tak ada tok guru tak ada. Macam pada saya rasa kalau siapa-siapa pun nak jadi guru cemerlang ke apa, cari you punya mentor, siapa yang you nak follow, you tanya dia, you ambil seorang supaya you buat benda tu dengan betul. Tak adalah you buat macam-macam tapi akhirnya tak, benda tu sebenarnya tak menghala ke pun kepada apa benda yang you nak. Okay? Dan saya percaya juga tak ada kejayaan yang datang tanpa ada usaha yang bersungguh. Maksudnya kalau nak berjaya memang ini saja pilihan yang kita ada, kena ada kesungguhan. Okay, dan akhir sekali adalah benda yang susah kita nak buat, iaitu istiqomah ataupun continuity ataupun berterusan tu. Sebab saya tengok kadang-kadang macam saya sendiri pun, kita banyak benda kita nak buat kan, tapi dalam masa yang sama kita kena kawal diri, kita kena satu-satu dulu kan, maksudnya buat ini dulu, jangan tamak, jangan haloba sangat. Sebab at the end tak nak kita tahun ni kita buat macam-macam, tahun depan apa benda pun tak ada kan. Okay. Dan selalu juga saya pegang kepada konsep ni, iaitu great teacher inspire. Maksudnya bila kita menjadi seorang guru ni, macam guru yang macam mana kita nak jadi pada akhirnya. Okay, itu saya punya perkongsian lah yang berkaitan dengan orang kata apa, guru cemerlang. Dan saya nak tunjuk sikit lah untuk cikgu macam mana saya dokumentasikan. Yang ini saya masa mohon 48 44 ke 48, saya buat dalam bentuk ini orang kata apa, macam kampung punya lah. Balik daripada, bawa saya baru balik daripada Sarawak dan saya tak jumpa lagi kedai yang boleh ni. Kemudian yang ini kalau laporan dokumentasi, saya suka bukukan cantik-cantik. Saya suka bukukan, so benda-benda tu semua ada dalam ni. Ini pun satu cara lah supaya kita lebih bermotivasi nak buat kerja-kerja filing dan kerja-kerja dokumentasi. Lepas tu kalau macam saya mohon apa-apa kan, cikgu boleh tengok. Ni saya mohon anugerah ikon guru, anugerah Prinsip Maha Cakri pun sama saya buat buku. Tak dapat pun sebenarnya dua-dua ni. Anugerah ni dua-dua pun tak dapat. Tapi pada saya okey je sebab saya rasa macam saya pun seronok kan. Saya dah dapat satu, orang kata apa, macam satu rekod lah tentang apa benda yang kerja kita buat. Okay, apa benda yang kita buat. Jadi secara tak langsung kita pun jadi lebih bermotivasi lah nak buat dan nak menyimpan tu. Okay, saya rasa itu saja kot. Saya punya perkongsian. Kau ada cikgu yang nak tanya soalan ke? Okay cikgu, kita beralih kepada sesi soal jawab ya. Jadi ya. Petang ni saya akan pick tiga soalan, boleh cikgu? Tiga soalan untuk dijawab oleh Cikgu Helmi itu. Dan soalan-soalan yang lain nanti kita akan simpan dan kita akan minta Cikgu Helmi jawab secara bertulis nantilah. Boleh Cikgu?
Boleh, boleh, boleh. Sila, sila. Ha, nanti kita akan ambil peluang, ambil peluang nak tanya soalan. Ha? Guru-guru dalat bolehlah ambil peluang nak tanya apa-apa soalan kan? Sebab saya pun tak tahu bila lagi nak ke sana kan. Okay, saya akan pick beberapa soalan dekat sini. Kejap ya. Okay, saya ambil soalan ni cikgu. Berapa inovasi dan penerbitan yang diperlukan oleh cikgu Syazwani Azizi? Berapa inovasi dan penerbitan yang diperlukan? Oh, pada saya kalau saya rasa tak, dia tak ada jumlah tertentu lah. Tapi kalau tengok borang dia tu lebih kurang 10 kalau tak salah. Tapi saya sendiri pun tak penuh lah. Saya rasa yang itu sangat subjektif lah pada saya. Dan saya sebenarnya saya suka guru yang work smart, tahu tak Cikgu Ghaffar. Maksudnya bila you contoh, kita ada masalah dalam bilik darjah kan? Kita ada masalah bilik darjah. Saya rasa semua guru ada masalah dalam bilik darjah. Dan setiap guru dia ada cara penyelesaian dia masing-masing. Ada penyelesaian gunakan teknik, ada penyelesaian dia gunakan kaedah, ada penyelesaian dia gunakan kit, dia buat inovasi, betul tak? Okay? Jadi sebenarnya apa penyelesaian kepada masalah dalam pembelajaran kita tu sebenarnya itulah inovasi kita sebenarnya. Okay? Dan inovasi tu kalau cikgu buat kajian tindakan, maknanya cikgu kaji. Cikgu dah ada satu kajian, contoh macam saya buat satu kit. Katakan saya buat satu kit. Kemudian saya sendiri pun nak tahulah sejauh mana kit tu membantu. Jadi saya buat kajian tindakan. Betul tak? Jadi daripada satu isu dalam bilik darjah, saya dah boleh dapat inovasi, saya dah boleh dapat penerbitan, penulisan. Dan secara tak langsung macam saya kata tadi, carilah inovasi yang menyelesaikan masalah kita dalam bilik darjah. Jangan pergi duk cari benda baru yang menyusahkan kita akhirnya. Okey. Okey, satu lagi soalan ni. Perlu banyak bagi ceramah atau sharing tak untuk bahagian sumbangan daripada Cikgu Zakwan? Okey, tak perlu sebenarnya. Masa saya di Sarawak tu saya mohon daripada grade 40. Cikgu tengok saya sekarang ni kan, macam saya kata tadilah, cikgu tengok dekat tip of the iceberg aja kan, betul lah. Tapi sebenarnya masa saya kat Sarawak tu dulu, saya mohon daripada 41 ke 44 tu, saya hanya ada, saya tak pernah pergi ceramah. Saya tak pernah pergi duk ceramah sebab masa saya kat Sarawak memang saya tak pergi ceramah. Dan saya hanya ada satu saja saya punya program yang saya terlibat dengan sekolah di berdekatan sebab sekolah tu siapa pun tak pergi sebab dia jauh. Saya je yang paling dekat, jadi saya rasa tak, dia tak ada main peranan. Tetapi kalau cikgu punya, bila cikgu dah minta grade yang lebih tinggi kan, cikgu dah minta grade 44, 48 sebab peranan dia tu dah berbeza. You dah peranan sebagai bukan sekadar guru yang pelaksana, tapi you sebagai orang yang penggerak kan. Jadi macam dia nak lah you punya penglibatan tu peringkat yang lebih tinggi dan lebih memberi impak kepada ramai kan. Okay, satu lagi cikgu. Soalan yang terakhir saya pilih bang ini daripada cikgu MB Jamaluddin. Macam mana caranya untuk kita publishkan penulisan kita? Okey, kalau penulisan ni dia macam-macam ah. Kalau saya tak pasti cikgu IMB ni masukkan penulisan yang macam mana. Tapi sebenarnya penulisan tu kalau cikgu buat modul sendiri pun itu pun sebenarnya adalah penulisan. Kemudian cikgu buat kajian tindakan cikgu mungkin hantar ke PPD ke kan, sebab setiap tahun saya dipahamkan semua PPD dan JPN akan collect kajian tindakan yang dibuat oleh guru-guru. Itu yang kedua. Ataupun cikgu tak payah tunggu orang. Cikgu sendiri pergi cari peluang, tengok pertandingan inovasi ke apa-apa benda yang pembentangan tu, cikgu masuk melalui situ. Sebab tu pada saya, sebenarnya apa benda yang kita buat tu sebenarnya adalah satu investment juga untuk masa depan. Maksudnya bila kita buat penulisan ataupun kita join satu-satu
apa satu-satu seminar tu sebenarnya itu adalah satu investment yang sebenarnya dia akan bau, bagi sumbangan kita pada masa kedepan akan datang lah. Okay. Terima kasih Cik Elmi atas jawapan dan juga perbincangan pada hari ini. Dan bagi soalan-soalan yang lain yang saya senaraikan dekat sini ada lebih dalam 10 soalan sebenarnya, tapi kita mungkin tak dapat nak jawab semua soalan itu pada petang ini. Saya akan berikan soalan-soalan tersebut kepada Cik Elmi kemudian nanti untuk dijawab. Dan kita akan kongsikanlah di laman FB PPD Dalat ni jawapan-jawapan tersebut. Dan mungkin juga bagi cikgu-cikgu yang ada menggunakan Telegram juga boleh menyertai grup yang bersama dengan Cikgu Helmi, iaitu bimbingan GC2B. Bimbingan GC2B, nanti saya akan sharekan linknya di FB ini. Jadi cikgu-cikgu yang saya rasa ramai ya cikgu Helmi sekarang ini, cikgu-cikgu kita yang live sekarang ini memang teruja sangat bila mendengar perkongsian dari cikgu. Cikgu Gafar. Yeah. Saya cadangkan cikgu-cikgu yang follow kita pada hari ini dengan perkongsian dengan PPD Dalat ni, cari circle yang positif, sebab kita tahu kita ada banyak kan circle-circle yang kadang-kadang tidak memotivasikan kita. Kadang-kadang kita ada kumpulan-kumpulan yang orang kata apa, boleh bagi kita down kan. So cari, sebab kita sekarang kita dah berhubung secara maya kan, kita ada grup Telegram macam Cikgu Gafar kongsi tadi, kita ada grup Telegram bimbingan GC tu kan. Jadi cari circle positif yang boleh motivate kita untuk terus jadi guru yang lebih baik, insyaAllah. Okay, terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Helmi atas kongsian pada petang ini. Memang sangat bermanfaat ini, yang live bersama dengan kita ada dalam 300 lebih sejak mula tadi, dan kita berharap apa yang telah dikongsikan oleh Cikgu Helmi yang tidak berkesempatan untuk live pada petang ini boleh saksikan rakamannya di laman FB PPD Dalat, dan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Helmi. Semoga Cikgu Helmi terus berjaya dan dapat DC apa DG 52 pada tahun ini ya. Thank you. Dan tahniah atas top 50 finalist global teacher prize. Thank you. Okay. Baiklah,